Bangunan Dobi kini termasuk antara 28 kawasan larangan merokok di bawah Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024 Akta 852. Turut tersenarai bangunan tempat kerja kerajaan dan swasta, larangan yang diperluas ke kawasan baharu itu mula dikuat kuasa tahun depan. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, larangan berkaitan sudah diwartakan dengan penguasaan kawasan baru itu dibuat secara berfasa. Finally, Dobi being a place merupakan satu tempat, satu pengkalan, public area yang didatangi oleh pastinya ibu-ibu ataupun isteri-isteri yang membawa kunjungan anak-anak dan sebagainya. Beliau berkata demikian pada sesi taklimat media berhubung Akta 852 di Putrajaya. Pihaknya turut memberikan masa secukupnya kepada pemilik premis untuk menampal tanda amaran larangan merokok. Kawasan dilarang merokok lain yang diwartakan termasuk kawasan hospital atau klinik, kedai berhawa dingin, kompleks membeli belah, di dalam kenderaan awam dan lift serta tandas awam. Dalam pada itu, sejak Akta 852 berkuat kuasa Selasa lalu, KKM mengeluarkan 2,548 notis amaran kepada pemilik premis dan individu selepas didapati melanggar akta berkenaan. Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Bahagian Kesihatan Awam, Datuk Dr. Nurhayati Rusli berkata, tindakan diambil menerusi pemeriksaan di 2,930 premis di seluruh negara. Dan terdapat tiga je yang kita keluar kompaun sebab di bawah merokok di kawasan merokok di bawah akta sedia ada. Buat masa ni kita tiga baru kita keluarkan kompaun lah untuk kesalahan merokok di kawasan merokok yang tidak termasuk Dobi dan tadilah maknanya yang saya terangkan tadi. Jadi lain tu kita beri penguatkuasaan secara educational enforcement lah. Sementara itu, beliau berkata terdapat salah faham apabila ada pihak mendakwa penguatkuasa KKM mengeluarkan notis kompaun kepada pemilik premis kerana kegagalan mematuhi Akta 852 seperti tidak meletakkan tanda amaran larangan merokok yang baharu. Sebaliknya, notis amaran bersifat advokasi supaya orang ramai peka dengan akta terbabit.